KPM. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid-murid yang sedang menonton maupun ada guru-guru yang sedang menonton. Saya ucapkan selamat menonton hari ini. Sukses SPM 2021. Apa khabar semuanya? Saya harapkan semuanya berada dalam keadaan yang sehat dan juga bersemangat untuk pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita mulakan pelajaran kita, saya paling suka nak ingatkan sebab ini adalah perkara penting. Kita kena sentiasa jaga apa? Jaga SOP sebab kita belum menang lagi. Okey, yang pertama, kita kena pakai pelitup muka dengan kemas. Tutup hidung dengan mulut kita dengan rapi. Kemudian, jaga jarak kita sekurang-kurangnya berapa? Satu meter dengan orang sekeliling kita. Dan yang paling penting, kita kena sentiasa rajin Rajin cuci tangan menggunakan sabun. Kalau tak ada sabun nak buat apa? Ha, sentiasa bawa gel sanitasi tangan bersama anda ke mana sahaja anda berada. Baiklah, untuk pembelajaran kita pada hari ini, ha, nampak hari ini Abang Musin dalam sukses SPM 2021 hari ini pakai baju Melayu. Ha, cuma tak bersongkok je. Nak pergi kenduri ke? Ha, bukan. Tapi ada sebabnya. Ada kena mengena dengan uh, topik pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, semua tak sabar-sabar kan? Tapi kalau nak belajar, mesti ada guru. Ha, apa kata kita kenal dulu guru kita. Jom kita saksikan profil guru untuk hari ini. Hey! Right. Ya, itu dia guru yang bersama dengan saya hari ini, Cikgu Sobariah. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Cikgu berbaju biru, saya berbaju hijau. Ha, umpama hutan dan juga langit, Cikgu. Ha, macam mana, Cikgu? Ha, Alhamdulillah, sehat? sihat. sihat. Okey, kalau Cikgu sihat, saya pun rasa bersemangat. Cikgu rasa semangat, saya pun rasa semangat untuk pembelajaran kita hari ini. Baiklah, Cikgu. Saya nak tanya, Cikgu, apakah Aa, yang akan kita belajar cikgu. Ha, saya pakai baju Melayu. Lepas tu, kita nampak ada patung-patung kat sini mengenakan baju-baju yang uh, tradisional cikgu. Ha, saya mungkin... juga pakai baju tradisional. Cikgu juga pakai baju tradisional. Ha. Baju kurung pesak buluh. Pesak buluh? Ya. Ha, mungkin ada uh, informasi yang cikgu ingin kongsikan dengan murid-murid kita di rumah tentang pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Okey. Uh, hari ini kita akan belajar tentang baju kurung. Uh, sorry, maafkan saya. Mm -hmm. uh, hari ini kita akan belajar tentang pakaian tradisional. Okay, Pakaian tradisional yang kita akan belajar pada hari ini yang di Malaysia. Di, jadi apa yang kita uh, kita nampak mm -hmm, sentiasa betul. nampak di Malaysia. Terutamanya pakaian ini dipakai pada perayaan-perayaan penting. Mhm. Mm Okey. Uh. itulah dia. Mungkin murid-murid uh, kat rumah eh Hari ini hari raya ke? Ha, nampak kita berbaju, cikgu berbaju kurung saya berbaju Melayu? Tapi tidak. Baiklah cikgu, ha, saya lupa. Tadi kita dah ingatkan murid-murid di rumah tentang penjagaan SOP. Ha, ada baiknya kita di sini jaga jarak kita. Dan juga di sini ada gel sanitasi tangan. Saya akan sanitasi tangan, uh, tangan saya terlebih dahulu. Kemudian silakan cikgu. Okay. Cikgu pula sanitasi tangan cikgu. Okey, ini uh, kerana kita ingin menjaga SOP yang telah ditetapkan. Ha, baiklah cikgu. Cikgu dah uh, bagi penerangan tentang topik pembelajaran kita pada hari ini. Ya. Ha, tak lengkap kalau sekiranya tak ada murid-murid dengan kita cikgu. Okey. Ha, apa kata kita panggil murid-murid kita hari ini? Okey, saya mulakan. Ada dua sekolah cikgu hari ini? Ya, betul. Okey, SMK Datuk Syed Ahmad Kedah. Ha, yang pertama, kita ada B. Jian Yi. Okey, B. Uh, sila perkenalkan diri anda. Syafra, nama saya Bidini. Saya dari Sekolah Menengah Pasal Datuk Syed Ahmad. Kita cita saya nak jadi pattern maker. Ya, itu dia. Kemudian kita ada Iman Sufia. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Iman Sufia binti Ismail daripada SMK Datuk Syed Ahmad cita-cita -kita nak menceburi bidang usahawan dalam uh, fashion. Amin. InsyaAllah berjaya. Kemudian kita ada Nur Izuna. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Izuna binti Zikifli dari uh, SMK Datuk Syed Ahmad Kedah. Cita-cita saya ingin membuka butik Wantin. Ah, boleh, Cikgu. Saya boleh tempah dah. <laughs> Kemudian kita ada Siti Zuraida. Hai, nama saya Siti Zuraida binti Sa'adun. Cita-cita saya, saya daripada sekolah SMK Datuk Syed Ahmad Kedah. Saya nak jadi seorang usahawan. Saya dah nak menguruskan perniagaan yang berkaitan dengan pakaian tradisional. Ya, itu dia. Ada kena mengenai cikgu dengan tajuk pelajaran kita hari ini. Kemudian okay. daripada sekolah yang seterusnya, SMK Tunku Seri Indra Putra Kedah. Ha, kita ada dua orang, Siti Husna. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Siti Usna binti Abdullah dari sekolah SMK Tunggu Seri Indah Putra, Kedah. Cita-cita saya sebagai usahawan pereka fesyen yang berdaya. Ya, itu dia. Semuanya ingin menjadi usahawan pereka fesyen, ya cikgu? Kemudian yang terakhir kita ada Nur Anis Natasha. Hai, Assalamualaikum. Nama Salam. saya Nur Anis Natasha saya okay, daripada sekolah SMK Tengku Seri Ibn Putra, Kedah Sisi uh, saya menjadi seorang usahawan fashion. Okey, itu dia cita-cita murid-murid kita. Abang Musin harapkan semua cita-cita anda akan tercapai. Bila cikgu, sebelum kita lanjutkan pembelajaran kita, apa kata kita berehat seketika kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Hai, bertemu kembali. Hari ini saya, Musin Nazli, akan menemani murid-murid dalam Sukses SPM 2021. Hari ini kita belajar mata pelajaran rekaan dan jahitan pakaian. Tajuknya, Pakaian Tradisional. Ha, kalau Dengar pada tajuk saja kita nampak murid-murid yang ada dengan kita semuanya mengenakan pakaian-pakaian tradisional. Ha bukan saja saya tapi murid-murid di rumah pun bersemangat cikgu untuk pembelajaran kita hari ini. Silakan cikgu. Uh, uh, kongsikan pembelajaran kita untuk hari ini. Okey. Uh, saya teruskan ya. Terima mm -hmm. kasih. Okey hari ini kita akan belajar tajuk kita pada hari ini ialah mm -hmm. pakaian tradisional. Okey, dalam ni, dalam uh, uh, tajuk ni kita akan belajar tentang sejarah pakaian tradisional. Mm -hmm. Kemudian pelajar murid perlu menyediakan pakaian tradisional yang uh, di, di, dimintalah untuk dalam buku teks kita. Kita akan uh, sediakan lima pakaian tradisional. Okey, okay, okay. lima-lima tu nanti kita akan belajar. Okey, okay, tapi cikgu sebelum tu, haa, saya nak murid-murid uh, yang ada dengan kita ni bersemangat. Saya nak tanya pendapat mereka lah cikgu tentang oh, tajuk. Ha, tajuk kita hari ini, pakaian tradisional. Ha, kita nak tahu apa pendapat murid-murid di rumah. Ha, kita mulakan dengan Bijian Yi. Silakan Bijian Yi, apakah pendapat anda tentang tajuk hari ini, pakaian tradisional? Pada pandangan saya, tajuk ini memberikan peluang kita mengetahui pakaian tradisional setiap kaum di Malaysia. Ya, itu dia. Saya, saya dengar dialek Kedah ni saya rindu nak balik kampung, cikgu. Okey, kemudian kita ada Iman sila Silakan Iman. Pada pandangan saya, saya dapat belajar pakaian tradisional kaum-kaum lain dekat Malaysia ini. Ya, itu dia. Dapat belajar pakaian tradisional kaum-kaum lain juga. Dan yang terakhir kita minta pendapat daripada Nur Izuna lah. Silakan Nur Izuna. Bagi saya, saya bangga kerana dapat belajar menjahit pakaian tradisional ini. Sebab selama ini, saya hanya memakai pakaian yang ditempah sahaja. Ya, itu dia. Baiklah, tu pendapat daripada murid-murid kita, Cikgu. Silakan, Cikgu, teruskan. Okey, okay, terima kasih. Hmm. Okey, uh, yang pertama kita belajar tentang sejarah. Lah. Boleh. Sebelum kita mulakan apa-apa, kita belajar tentang sejarah. sejarah. Okey, baju kurung. Baju kurung. Uh, baju kurung yang kita nak belajar hari ini ialah baju kurung pesak buluh. Okey, uh, dia terkena dalam dalam Malaysia ni uh -huh. kita ada banyak negeri-negeri yang ada baju kurungnya tersendiri. Contohnya uh, baju kurung Kedah, baju kurung Johor. Uh, jadi hari ini kita nak uh, baju kurung Perak pun ada. Jadi hari ini kita nak belajar baju kurung pesak buluh. Baju kurung pesak buluh ni uh, uh, memang Terkenal lah di Malaysia. Okey, sekarang ni aa, kita tengok ciri-ciri ciri-ciri yang ada pada baju kurung. Okey, cikgu bawa kita ke Ya. okey, kita tengok. Ini baju kurung. Okey, tengok sini ya. okey. ini baju kurung pesak buluh. Apa yang dimaksudkan dengan pesak tersebut ialah dia berada ada pesak di di sebelah kiri dan kanan pakaian ini. Okey. Pesak tu yang mana cikgu? Ah, pesak ni mana? Dia ada dua kepingan di sini. Ah, ya. Okey, faham. Okey, dua kepingan. Ini yang dinamakan pesak. Mm -hmm. Okey, ciri-ciri baju kurung uh, tradisional yang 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 kita akan buat ni, dia ada uh, tulang belut. Uh, di sini, uh, tulang belut. Tetapi pelajar sekarang ni kita tak minta lah. Kita minta uh, yang tradisional ni, uh, sorry maaf. Uh, yang yang tradisional betul-betul yeah. ada tulang belut. jadi hmm. yang pelajar buat tak perlu tulang lah kita nak uh, pelajar tahu saja okey kemudian uh, baju kurung yang tradisional betul-betulnya dia ada jahitan tangan dia menggunakan jahitan tangan kelim papan tangan okey kelim papan tangan cakap ah uh, kelim papan tangan ha tengok betapa halusnya a uh, kelim papan tangan ini ya okey hmm. uh, kelim papan tangan okey agak-agaklah baju ni masih ada lagi yang dibuat sekarang? Ada cikgu tapi kalau orang kata nak buat dengan tangan tu susah nak dapat betul cikgu? Ah ha, sebab itulah kos upah untuk menjahit pakaian ini yang saya dapat ketahui yang yang saya tahu terkini 2500 ringgit. 2500 ringgit. 500 ringgit upah jahit sahaja. Ya betul. Belum termasuk baju lagi. Belum. Ah ha, sebab dia ha. perlukan ketelitian menjahit menggunakan Tangan. tangan memang kemas. Mhm. Okey. Okey. Sekarang kita tengok yang berikutnya. Ah okay. baju Melayu cekak musang. Ha macam yang musim pakai macam tu. Macam yang saya pakai sekarang ha, ni adalah cekak musang. Ha cekap okay. musang. Okey. Saya juga bawa satu. Ini ha, ni baju kurung. Baju Melayu cekak musang. Baju Melayu. Musang. <laughs> okay. baju Melayu. Ha, dia ha, ada negeri yang sebut baju kurung juga. Oh ada? Ha, ada. Oh, Sebab dia punya ciri-ciri dia sama sahaja lebih mm -hmm. kurang tetapi ini baju bila bila dah jadi baju lelaki aa, kita letak dia kocek untuk menyimpan barang dan yang dinamakan cekap musang tu kolanya hmm, ni kalau yang Johor kita guna aa, belah lapik aa, sorry belah slip belah lapik mm -hmm. belah slip belapik macam baju kurung sana jugalah aa, itu aa, pakaian yang sama tetapi di Johor dia guna tengkuk yang sama dengan baju Aha. baju kurung. Pernah tengok kan? Pernah cikgu, aa. saya ada sepasang juga. Ha ya. Aa. Aa, itu ikut budaya negeri yang tu tempat okey. Okey ini ciri-ciri yang ada pada dia ialah leher cekak musang. Mm -hmm. Ada kocek, satu kecil dan dua lagi yang bersaiz sederhana. Yang ni kecil. Di sebalik sampin tu lah. Aa, dia di sebalik sampin ni. Mm -hmm. Ah selalunya aa, baju baju eh cekak musang ni dipakai bersama sampin ah uh, songkok ah uh, dan seluahlah seluar-seluar ni jangan ada yang pakai dengan kepelikat kalau dah dengan kepelikat tu uh, bukan bukan tak boleh pakai lah sebab mm -hmm. dah ada kepelikat je kan ha uh. nanti nampak pelik je kan bukan sekadar uh, pakaian harian ah uh, ataupun perayaan dia juga adalah pakaian upacara okey mm -hmm. maksudnya upacara tu kita boleh pakai ke majlis-majlis yeah. rasmi misalnya ya uh di Malaysia kan kalau kita tengok pakaian uh -huh. upacara uh, di istana ke berwarna hitam. Hmm, betul. Uh, betul kan? Uh, bersamping berwarna hitam, bersongkok memang komplit set tu itu dikira pakaian upacara. Uh, faham cikgu? Ha, uh, okey. Ha, uh, garis leher dikemas dengan kola cekap musang dan belah berpelaket yang ni. Kemudian dengan panjang potongan lurus, ada pesak, ada kekek. Ha ni. Ha, ni kekek. Sama juga dengan baju kurung sana tadi. Ah ha, ni pesak, Besok ni sampai bawahlah kan. Ani okay. keket. Keket Kek -kek ni oh. dia memudahkan pergerakan berada di bawah ketiak. Okey. Uh, lubang butang uh, dijahit di garis tengah hadapan dan seterusnya uh, terdapat dua kocek yang besar dan satu yang besar sana yang saya begitu tadi lah. Okey. Okay. Seterusnya kita belajar tentang baju kebaya. Uh, di sebelah saya ini ialah baju, baju kebaya. Kebaya. Ha, kebaya ni katanya berasal dari perkataan Arab habaya. Habaya tu maksud dia belah tengah. Okey, pakaian kebaya ni bukan saja dipakai oleh uh, masyarakat Melayu tetapi juga dia merupakan pakaian yang dipakai oleh a uh, masyarakat uh, apa? Cina peranakan. Cina uh, peranakan. Ah, Cina peranakan di Melaka. Jadi uh, Kalau tak silap saya uh, Baba Nyonya cikgu ya? Ya betul. Ah. Baba Nyonya. Okey, ah. pakaian ni ah, tapi dia punya bentuk dia lain sikit lah kan? Hmm. Okey. Ah, yang ni ciri-ciri yang ada pada... Maaf saya ke sini ya. Boleh cikgu. Okey. Ciri-ciri yang yang ada pada pakaian ni dia ada kola selendang. Hmm. Ini selendang. Okey. Kemudian... <coughs> ah, lengan lengan pada rata. Okey, ni lengan ni tak ada gelembung, dia rata saja. Kemudian dia ada ah, ah, lisu pemadan di hadapan dan di belakang okay. uh, dan uh, dipakai bersama uh, kain lipat batik. Uh, kain lipat batik. Ya, kain lipat batik. Okey hmm. skirt lipat batik. Okey okay. seterusnya kita tengok Okey chung sam. Chung sam saya tak bawa contoh. Hmm. Tapi kita tengok kat sini disebut juga kipau. Kipau yang bermaksud pakaian panjang. Okey, pakaian ni dia one piece sahaja dari atas ke ke bawah. Okey, selalunya uh, paras lutut atau bawah pada lutut lah. Kemudian uh, dia merupakan dia juga uh, chonsam juga dipakai untuk upacara tertentu. Hmm. Uh, contohnya hmm. tahun baru Cina untuk uh, perkahwinan. Okey. Kemudian a uh, chonsam ni dia pakaian sendat mem ya, dan mempunyai collar mandrin. Ah uh, tu ha macam itulah. Collar Kemudian ah uh, chole ah uh, apa chonsam ni uh -huh. dia ada uh, lengan senarai, lengan selarai belah belapik di sisi badan ah uh, lisu pemadan ha uh, nak bagi nampak bentuk kan ada uh -huh. lisu pemadan di hadapan dan belakang dan menggunakan butang Cina ha uh, sebab dia baju dari uh, budaya Cina jadi ada butang Cina Butang Cina tu macam mana ya Ah uh, butang Cina kat sini dia bentuk dia cantik butang Cina ni dia bermacam ada macam-macam bentuklah. Ah. Okey, tumpatan Cina. Okey. Seterusnya kita tengok pakaian kita yang terakhir. Oh, oh sorry. Okey, sup Punjabi. Sup Punjabi ada sebelah musin Ada tu. di sebelah saya. Ha ah. boleh tengok. Berwarna ungu, cikgu. Okey. Kehadiran kaum India di Tanah Melayu menyaksikan gaya pemakaian pakaian ala India. Okey. Selain sari, sari juga adalah Baju tradisi masyarakat India kan. Uh -huh. Okey, suit Punjabi menjadi salah satu pakaian tradisi kaum India. Terdiri pada blouse panjang, okey kita tengok blouse panjang dan uh, blouse tu panjang sampai paras paha. Kemudian uh -huh. ada uh, salwar kamis. Salwar seluar ni dia uh, seluar yang longgar, longgar, selesa dan yang, tak, yang uh, seterusnya dipakai dengan selendang. Uh, okey, selendang tu Ah, selendang panjang tu. Ini cikgu ya. Ah, selendang ya. ni dipanggil sebagai dupata. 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 Okey, ciri-ciri okay. dia lapik berbentuk di leher, di leher ni. alih uh -huh. leher ni ikut ikut nilah ikut si pemakai lah. Ada yang nak bentuk V ke, yang tu bentuk bentuk bulat. bulat. U, ha. bentuk U. Okey, kemudian belah belah di kiri dan kanan untuk memudahkan pergerakan. Okey. Uh -huh. Kemudian ada belah berzip di bahagian belakang untuk mudahkan pakaian dipakai dan ditanggalkan. Kemudian uh, lengan pula di di hujungnya lebih kecil. Okey, lengannya. Kemudian uh, seluar longgar dan kelepek berkasing. Uh, pinggangnya diletakkan lah, Kasing ni getah. Uh, supaya senanglah nak pakai dan nak tanggalkan di di bahagian seluar tu. Aha. Okey. Ha, nampaknya kita dah habis sejarah pakaian tradisional hmm. kita. Sekarang hmm. kita nak masuk ke soalan boleh? Boleh, cikgu. Ha. Okay, Soal-soal dah bersedia? Memori semua dah bersedia? Okey. Kita nak nak Smart. uji fokus tak fokus tadi ni. Cikgu Sofana dah bagi penerangan tentang baju baju okay. tradisional. Okey. Lepas ni saya nak bagi soalan. Okey, sekarang ni aa, saya tunjuk dulu soalan yang pertama. Okey? Okey, cikgu. Saya pun bersedia, cikgu. Ready? <laughs> okey. Ah, okey. Soalan yang pertama. Woi, uh -huh. panjang soalan ni. Saya bacakan, cikgu. Boleh. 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 Okey. Yang pertama Pakaian ini dipakai bukan sahaja dalam kalangan... Saya baca soalan dulu. Oh, cikgu ini baca jawapan. soalan dulu. Soalan okay. belum ditanya. Silakan, okay. cikgu. Pakaian tradisional mm -hmm. di Malaysia mempunyai ciri tertentu... Mm -hmm. ...yang mengekalkan identiti pakaian tersebut. Okay. Berdasarkan sejarah pakaian tradisional yang telah dipelajari... ...tulis nama pakaian tradisional yang sesuai. sesuai. Okey, yang pertama. Ha, nak baca? Okay, yang pertama saya baca. Tak sabar-sabar cikgu nak jawab. Yang pertama... Okay. Pakaian ini dipakai bukan sahaja dalam kalangan masyarakat Melayu tetapi dipakai oleh wanita Cina peranakan di Melaka sejak dahulu lagi. Okey, kita tanya siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Macam biasa angkat tangan. Ah, Zuraida. Ha, Okey. Zuraida. Okey, yang pertama. Apakah jawapannya? Jawapan jawapannya adalah kebaya. Kebaya. Kebaya, cikgu. Okey, yang kedua. Nak baca atau saya baca? Saya baca, cikgu. Okey. Okey, yang kedua. Siapa cepat, dia dapat. Okey. Terdiri daripada blouse panjang, paras peha atau lutut, salwar kamis dan dupata ataupun dipanggil selendang. Ha, apakah pakaian tradisional tersebut? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Ah, jangan nganggak lama-lama. Kalau ada jawapan, ah, angkat tangan. Okey, Zuraida nak jawab lagi. Okey, silakan Zuraida. Eh, saya tak buka jawapan. Sud Punjabi. Sud Punjabi betul cikgu. Ah betul, yeah, betul, betul. betul. Dua soalan berjaya dijawab oleh Zuraida dengan betul. Ha, yang lain kena cepat-cepat juga, bersemangat juga. Okeylah, yang seterusnya dikenali sebagai kipau yang bermaksud pakaian panjang pakaian sendak yang mempunyai kolam mandarin dan dihiasi dengan butang Cina. Ha, kat situ banyak clue tu. Ha, okey, siapa nak jawab? Satu, dua, tiga, angkat tangan. Zuraida lagi. Zuraida lagi. Yang lainlah kita nak tanya yang lainlah. Ha, Zuraida ni kita tahu. Wow, semangat. Kita nak tanya yang lain. Kita okay. nak tanya Imanlah boleh Iman. Okey Iman, apakah jawapannya Iman? Ciong Sam. Ciong Sam, cikgu. Betul. Betul. jangan malu-malu okay. Iman kalau ada jawapan jawab. <laughs> okey cikgu. Okay. Kita pergi ke soalan seterusnya. Pakaian rasmi. Pakaian rasmi upacara, majlis adat dan perayaan. Pakaian ini turut dilengkapi dengan samping dan songkok. Ha, <laughs> siapa nak jawab? kita tanya biar saya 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 pilih boleh cikgu ha boleh sangat ha, seronok ni ada yang angkat tangan siapa angkat tangan izuna okey izuna silakan baju melayu cekak musang okey betul baju melayu cekak musang okey tahniah izuna dan soalan seterusnya yang terakhir terkenal dalam kalangan masyarakat Melayu sejak turun temurun Garis leher dihiasi dengan jahitan tulang belut. Dan kelim papan tangan digunakan untuk menjahit pakaian ini. Apakah pakaian tradisional ini, murid-murid di rumah? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Ah, ya, yeah, e. B. Jian Yi. Apakah jawapan anda? Ah, baju kurung, pesak gulung. Baju kurung, Pus Pesak buluh. Pesak buluh. Pesak buluh. Okey, oh, betul. Okay. Tahniah. Tahniah semuanya. Ini maksudnya semua murid-murid kita fokus dengan penerangan Cikgu Sobariah tadi. Baik, okay. Cikgu. Kita teruskan soalan Boleh, tu, Cikgu. Silakan. Okey, soalan yang kedua. Ha, mm -hmm. Dah kita belajar tentang baju kurung. Kita nak tengok pola pula. Okey. Okay. Sekarang ini. Ha, di sebelah saya ni adalah raja pola baju kurung. Pesak buluh. Okey. Okey. Soalannya berbunyi berdasarkan rajah 1 lengkapkan langkah pola baju kurung pesak buluh dengan menulis 1 hingga 8 pada ruangan jawapan. Ah ni di sini ada aa, apa ruangan jawapan uh -huh. di sini jadi aa, murid perlu mengambil jawapan di sini berdasarkan pernyataan langkah kerja dan isikan di ruangan jawapan. yang telah disediakan. Okey okay. yang pertama saya nak tanya siapa nak jawab dulu. Ha, ataupun cikgu nak pilih. Ha, saya rasa Husna. Ya, Husna angkat tangan. Ha, bagus, Husna. Husna. Okey, yang pertama labuh baju. Satu, dua. Satu, dua. Okey, betul. Satu, dua, cikgu. Satu hingga dua, dua. adalah labuh, labuh baju. baju. Betul. Ya, betul. Tahniah, Husna. Okey, yang kedua. yang kedua Husna <coughs> nak jawab sampai habis ke? Macam mana? Sampai habis, kan? Okey, satu per dua bahu ataupun setengah bahu. Okey, setengah bahunya ialah? Satu, tiga sama dengan dua, empat. Satu, tiga ataupun dua, empat. Okey, betul. Yang ni murid boleh jawab satu sahaja ataupun nak jawab dua-dua pun tak jadi masalah. Dia boleh jawab satu, tiga ataupun boleh jawab dua hingga empat. Mana-mana pun boleh. Okey, seterusnya labuh lengan. Labu lengan. Tiga. Ya. Tiga lima. Tiga hingga lima. Tiga lima. Okey. Dan boleh juga dijawab dengan tujuh, tujuh hingga, enam. enam. Ha, itu betul kan? Okey. Itu labu lengan. Dan yang seterusnya ialah sepuluh sentimeter lebar pesak bawah. Ha, ni lebar pesak bawah yang saya tunjuk tadi lah. Pesak uh -huh. tadi. Okey. Lebar pesak tu sepuluh sentimeter. Di manakah lebar pesak tersebut? Empat, lapan. Empat hingga lapan. Betul. Okey. Tahniah. Semua betul ni, cikgu. Ah, ah. Mereka bijak-bijak belaka. Alhamdulillah. Okey. Okey, cikgu. Okey, seterusnya. Ah, soalan, soalan ketiga. Soalan yang ketiga. Okey. Rajah dua menunjukkan kocet tampal yang dijahit pada baju Melayu cekak musang. Musang. Okey. Okey. Okey susun langkah menjahit kocek tampal tersebut. Okey, ha ni kita kena sebut saya nak baca semua dululah. Mm -hmm. Sebab yang ni dia langkah ni kalau suruh dia jawab yang ni jadi nombor 4 tak boleh pula oh, kan. Okay. Faham. jadi okey. Yang pertama langkah kerja menjahit kocek temukan sebelah dalam kocek pada kedudukan kocek di sebelah luar pakaian. Nanti kamu kena atur tahu yang mana satu, dua, tiga, empat. Semat dengan peniti. Okey. Lipat dan tekan tepi kelepek ke sebelah dalam SD tu sebelah dalam sebelah Kamu dalam. faham kan? Ha, semua pelajar faham SL sebelah luar ha, SL okay. sebelah luar Okey. Menjahit mesin di sekeliling kocek Kecuali pada bahagian mulut kocek ha, Kalau kita nak jahit kocek Kita tinggallah bahagian mulut hmm, Kalau jangan kita jahit, jahit semua sekali. Tak ada lah ruangan Tak jadi ruangan. kocek lah saya Tak jadi kocek Jadi fungsi kocek dah, tak ada Tak ada okay. Lipat dan tekan bahagian atas mulut kocek Ke sebelah dalam Jelujur dan jahit mesin Okey, rasa-rasa yang pertama, langkah yang pertama yang mana? Hmm. Siapa nak jawab dulu? Saya pilih lah boleh Cikgu. Kita tunggu ah, tengok. Ani dah angkat tangan laju ni, okey. Okey, Ani, silakan. Tiga. Yang pertama tu. Langkah yang pertama? Langkah yang Nanti. pertama yang mana? Yang pertama. Nanti. Lipat dan tekan tepi tepi ke SG seluruh pada tepi lipatan trim besi keling. Ah, siap. Okay. Ya. Itu langkah Betul. yang pertama. Okey, langkah yang kedua. Anis, lipat hmm. dan tekan bahagian atas mulut kotak ke SG, seluruh dan jahit misi. Okey. Betul. Ha. Okey, langkah yang ketiga temukan st kocek pada kedudukan kocek di SL pakaian semat dengan penepit. Mm -hmm. Okey, langkah yang ketiga betul. Langkah keempat saya nak jawab Cikgu. Ah, ha, boleh, <laughs> boleh boleh sebab dah ada dah. Okey, sekarang <laughs> Langkah ini. Langkah yang keempat saya jawab tak apa ya? Boleh ha, boleh okay. boleh. Menjahit mesin di sekeliling kocek kecuali pada bahagian mulut kocek. Okay, ha, kalau itu kita langkah jahit yang keempat. Tak jadi koceklah. Apa jadilah kocek sebegitu mm -hmm. seperti dalam rajah tersebut. Okey. Terima kasih, Anis. Terima kasih. Okey, soalan yang keempat. Seterusnya. Okey, saya baca ke arahan dia, cikgu. Uh -huh. Berdasarkan rajah tiga, labelkan empat ciri yang terdapat pada pakaian ini. Satu jawapan telah diberikan. Okey. Ha, ada empat markah. Okey. Ha. Siapa nak jawab? Sila angkat tangan anda. Ha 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 ha. Okey, tak apa tak nak angkat tak apa. Abang mesti kat sini bukan saya saja abang akan pilih. Kita nak pilih uh, Siti Husna. Siti Husna, adakah anda bersedia? Ya, sedia. Ha, itu hmm. yang kita mahukan. Baiklah, jawapan anda, silakan. Okey. Kolam Mandarin. Kolam Mandarin. Yang pertama sekali Kolam Mandarin. Ah, betul. Betul, Kuala Mandarin. Okey. Seterusnya. Lagi apa lagi yang nampak? Ha. Lengan selarai. Lengan selarai. selarai. Okey, saya tak nak buka. Nanti dah jawapan tu terkeluar. Oh, ha, ini okay. lengan selarai. Okey. Okay. Nanti kita buka. Yang ketiga. Ada kawan-kawan nak bantu? Ha, ada kawan-kawan yang lain nak bantu? Zuraida. Okey, Izuna. Izuna, Izuna, Izuna. Izuna angkat tangan. Silakan, Izuna. Butang Cina. Butang, Butang Cina, Cina, cikgu. Okey, betul. Butang Cina. Okey. Yang bawang tu belah. Belah. Okey, betul. Mm -hmm. Dan yang terakhir tadi? Jawapan. Dengan selarai. Lainan betul. selarai. Okey, semua betul. Terima kasih. Okey, cikgu, semua murid-murid kita jawab soalan cikgu dengan betul. Ha, apa kata kita bagi masa dekat mereka untuk kira markah cikgu. Ha, kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM DD TV KPM Ya, kita bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 hari ini bersama dengan Cikgu Sobariah subjek rekaan dan jahitan pakaian tajuknya pakaian tradisional. Baik cikgu. Jom kita teruskan. Okey. Uh, sebelum saya teruskan dengan soalan, uh -huh. saya uh, kita akan ulang balik yang tadi. Okey. Uh, kita saya nak cerita sikit tentang jenis fabrik yang digunakan untuk menjahit pakaian tradisional. Okey. Yang pertama sekali, pakaian boleh dijahit menggunakan uh, kain kapas. Kain, kain kapas, kapas ni, uh, dia selesa, uh, jadi um, pengudaraan yang baik. Uh, jadi, sesuai lah untuk menjahit pakaian tradisional. Sebab pakaian tradisional ni dipakai dalam masa yang lama. Uh, kemudian, kita boleh gunakan kain sutera. Uh -huh. okay, kain uh, krip. Okay. Kemudian, uh, kain yang selalu digunakan sekarang ni, untuk industri pakaian apa semua yang tu kita guna kain jenis fabrik poliester ha hmm. okey fabrik polyester. dan untuk upacara-upacara tertentu kita boleh gunakan fabrik yang ditenun contohnya fabrik fabrik apa songket. songket itu kain yang ditenun. Ah, ha, ikutlah jenis-jenis fabrik yang boleh digunakan. Dan juga Asalkan pemakainya pemakaiannya selesa. Selesa. Okay. Betul Saya baru nak cakap ikut keselesaan kepada si pemakai juga. Ah, ha, okey. Okey. Okey, cikgu. Okey, seterusnya kita tengok pula soalan yang berikutnya. Hmm, okey, soalan, soalan, yang kan. kelima. Kita sambung soalan yang kelima. Okay. Raja empat menunjukkan sepasang kebaya tradisional. tradisional. Okey. Berdasarkan Rajah empat, Tandakan betul atau salah pada pernyataan ini. Uh -huh. Kalau betul kita tanda betul. Kalau, Kalau salah kita, kita tanda Pangkah. Pangkah. Uh -huh. Okey. Uh, siapa nak jawab dulu ke? Cikgu baca dulu. Uh -huh. Cikgu. Kita cikgu baca dulu lah cikgu. Cikgu baca dulu. Okey. Okay. Okay, pernyataan. Pakaian. Yang pertama mempunyai koles selendang. Uh -huh. uh, nanti tengok yang antara lima lima ni mana koles selendang. Uh -huh. uh, Okey. Terdapat belah di kiri dan kanan pakaian. Ada uh, adakah pakaian ini ada belah aa, kita tengok betul tak betul kemudian dipakai bersama skirt selisih lipat batik okey dan ikatan pinggang skirt berkasing maksud dia ikatan pinggang tu dia guna getah ah dia orang tahulah sebab dah maksudnya berkasing cikgu ah berkasing tu bergetahlah dia orang, dah, aa, hmm. bergetah lah. dia orang oh. tahu sebab aa, benda ni memang dah dibuat di sekolah aa, jadi dia orang tahulah macam mana ada kasing ke tak ada kasing okey oh, okay. sekarang ni siapa nak jawab siapa yang nak jawab soalan aa, contoh izuna lima nak jawab Silakan Izuna. Yang pertama. Uh, ha, mempunyai kualiti renang betul. Betul. Terdapat belah di kiri dan kanan pakaian salah. Salah. Dipakai dipakai bersama skirt selisih lipat batik betul. Betul. Dikata pinggang skirt berkasing salah. Salah. Okey, yang salah ni terdapat aa, belah di kiri dan kanan pakaian. Dia bukanlah baju kebaya tetapi sup panjabi. Hmm. Ada belah di kiri dan kanan pakaian. pakaian. Ikatan pinggang skirt berkasing ni pun aa, kita aa, seluar berkasing aa, pada aa, sup panjabi. Aa, jadi pada pakaian kebaya ni tidak hmm. terdapat aa, kasing dan tak terdapat belah di kiri dan kanan. Tetapi belahnya di bahagian hadapan. Ah, Okey. Empat markah cikgu untuk oh. Okey, empat markah. <laughs> Okey, seterusnya soalan bahagian A yang terakhir untuk hari ini. Ini bahagian A ya, bahagian B belum ah, masuk lagi. Belum lagi. Okey. Kemasan dan hiasan pada pakaian tradisional akan menjadikan pakaian itu lebih cantik dan menarik. menarik. Di samping itu, pakaian tersebut juga akan mempunyai nilai yang lebih tinggi. bila letak hiasan pada pakaian tu, dia punya value dia bertambah. Okey. Hmm. berdasarkan, berdasarkan. pernyataan di atas, senaraikan kemasan dan hiasan yang terdapat pada pakaian tradisional. Okey. Berdasarkan pernyataan ini. Ada tiga markah cikgu. Ah, ya. Hmm. Yani, ah, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Ah, oh, ha. Iman angkat tangan. Iman. Laju Iman ha. angkat tangan. Nak Iman. markah juga. Dah lama Iman tak jawab soalan ni. Ha. Kita tertinggal Iman. Silakan okay. Iman. Uh, satu kroncong emas atau perak. Okey. kroncong emas atau perak. Oke, okay, boleh menggunakan kroncong emas atau perak. Betul. Dua labuci atau manik. Okay. Labuci atau manik. Okey, boleh menggunakan labuci dan manik. Mhm. Uh -huh. Yang ketiga. Uh, tiga, tampal hias. Okey, tampal hias. Tampal hias juga boleh digunakan. Tampal hias. Ha. Ya itu. tiga markah penuh. Ya okay, bagus. Okey dah habis bahagian A. Sekarang cikgu nak masuk bahagian B terus boleh? Boleh. Kalau ha. semua boleh, semua masih lagi bersemangat, tunjuk thumbs up. Tunjuk tangan anda dan juga senyum. Ha, kalau abang dengan cikgu senyum tak nampak, murid-murid kat rumah senyum nampak. Tak apa. Okey. Okay, cikgu, semua masih lagi bersemangat cikgu. Okey, terima kasih. Sekarang ni kita teruskan bahagian soalan bahagian B. Soalan ni susah sikit. Ha, soalan Aha. bila masuk bahagian B ni, soalan yang sedikit susahlah. Okey, yang pertama, soalan yang pertama. Raja uh, rajah Lima menunjukkan sepasang sup panjabi. Okey, sekarang tengok ah sup panjabi ni. Rakan anda mempunyai bentuk badan rendah dan segi empat. Ha segi empat. Macam mana segi empat? Semua orang tahu kan segi empat. Boleh saya guna pen? Boleh, okay. silakan. Okey. Uh, segi empat. Badan dia bentuk segi segi empat. empat. Okey. Okey, okay, itulah yang dinamakan segi empat. Jadi kita nak dia nak di sini, berdasarkan rajah lima, jawab soalan yang diberikan. A, lakar dan warnakan corak fabrik yang sesuai untuk tum, bentuk tubuh rakan anda tersebut. Dia suruh lukiskan corak fabrik sahaja. Hmm. Nak matchingkan dengan pakaian dia supaya dia sesuai dengan badan dia. Sebab badan dia bentuk segi empat. Aha. Segi empat ni seperti yang kita tahu, dia besar sikitlah kan segi empat ni. Okey lurus, mari lurus. Dah okay. bahunya bidang sedikit, betul? Cik? Ya betul. Okey. Okey, berikan empat sebab kenapa memilih corak tersebut. Mm -hmm. Okey. sekarang ni pada kertas helaian kertas jawapan akan diberikan lembaran ini. Aa, lembaran okay. ni lembaran yang aa, lembaran jawapan ni jadi murid perlu menjawab di atas lembaran jawapan ini. Okey, rajah ni diberikan dalam soalan nanti akan ada soalan Yalah. yang berbentuk Aa, ini. Akan ada lembaran jawapan uh -huh. ini. Dan saya sebenarnya soalan ini saya dah bagi kat dia orang untuk dia orang sediakan sendiri di rumah. Aa, sudah sudah, sudah masing -masing. ada lah jawapannya masing-masing. Tapi okay. saya pun tak tengok lagi jawapan. Oh, cikgu dah. tak tengok lagi? Tak tengok lagi. Aa. Kecuali ada satu jawapan saja yang saya tengok. Ah, ha, ini ruangan jawapan. Sepatutnya dia ada kat sini kan? Uh -huh. Saya nak tunjuk dulu atau dia orang nak tunjuk dulu atau murid-murid nak tunjuk dulu? Aa, kita nak tengok murid-murid lah cikgu. Ah kita Boleh? tengok jawapan dari murid dulu. Boleh oh, tak okay. angkatkan jawapan anda? Mana? Abang Musa nak tengok, nak bagi markah dia. Kita pula nak bagi markah Aa, cikgu. Cikgu nak bagi tengok. markah. Ah wah masing-masing ada. Ah ha. cantik macam-macam warna yang digunakan cikgu. Ah warna biru, warna ungu. Eh Iman tak tak buat kerja sekolah ke ni? Iman mana? Uh, lukisan ada Iman. Iman tengah cari cikgu. tengah cari. Okey tak apa. Oh, kita tengok satu persatu. Ada warna oh, okay. merah jambu. Okey kalau okay. kita tengok segi bentuk badan a segi empat yang pemilik pakaian tu dia nak pakaian dia tu kita nak kita nak mengubah bentuk dia daripada segi empat tu kita nak bagi nampak pinggangnya pinggang dia yang ramping. Okay. pinggangnya Pinggang dia yang langsing. Jadi kita tengok salah satu jawapan. Dara, ha, jawapan ni milik B janji. Tengok dia ya. dah senyum. Dia punya jawapan. <laughs> okey. Ini jawapan dari B Jen Yi. Saya saya ambil yang dia hantar dalam grup tu dia tanya cikgu boleh tak macam ni. Terus saya ambil. Ah. Saya buat slide. ah, ah. okey saya masukkan dalam slide okey. Okey ni pandangan hadapan dan pandangan belakang. Betul tak betul? Adakah kita nampak dia badan dia lebih kecil sikit? Sebab dia ada line kat depan tu. Uh -huh. Sesuai lah kan? Okey. Sekarang ni, kena bahagian belakang dia pula. Okey. Tengok depan dan belakang. Warna yang digunakan, warna gelap. Warna biru tua ni kira warna gelap lah ya. Uh -huh. Okey. Sekarang ni, okay. semua ni... Ha, dia layak dah dapat enam markah. Enam markah? Ha, untuk tu B dah layak dapat enam markah. Yang kawan-kawan ha. yang lain tadi... Senyum kita... lebar B Cikgu ha. dapat enam markah. Ha, ha Okey, yang kawan-kawan yang lain tadi... Ha, ada yang ha, kurang sikit sebab gunakan ha, warna yang lebih cerah. Hmm. Tidak menggunakan ini. Okey, tak apa. Tak ada masalah. Masih ada penilaian nanti. Kita okay. belajar, cikgu kan? Betul. Ha. Okey, sekarang ni B nak jawab kan? sebab ni dah B punya. Okey, yeah. berikan sebab pemilihan tersebut. Ada empat. Uh, sebab yang B B tulis ni. Okey, boleh. Silakan boleh. B. Ah, uh, kamu menggunakan garis leher berbentuk U. Kedua, okay. menggunakan corak kombinasi menegak dan melintang. Tiga menggunakan fabrik sederhana tebal sifat penggunaan warna gelap dan dalam rekaan. Okey. Ha, dah dapat Wah. 10 per 10 markah untuk B. 6 markah B dah ambil. Empat lagi markah B ambil juga. Sepuluh ha. 10 markah untuk B. Okey. Tahniah B. Okey. Kita tengok kawan-kawan yang lain pula nanti. Ha, okay. soalan yang berikutnya pula. Bersedia yang lain. Okey. Kita tengok yang lain pula. Yang ni semua boleh faham? Aa, nanti boleh faham semua. Kalau tak betul, kalau kamu melakar tu tak betul, kamu ada peluang lagi jangan bimbang. Lepas mm -hmm. ni kita buat ulang kaji lagi untuk SPM. SPM makan akan datang. Lambat lagi. Ha. Masih tahun ada masa lagi. 2021 dijawab pada tahun 2022. Ha, kita masih ada ada masa, masa lagi. Okey, kita boleh buat pembetulan. Okey, soalan yang kedua. Mm -hmm. Rajah tujuh adalah sehelai baju kurung pesak bulu yang telah siap dijahit. Warna macam warna baju ha, B tadi cikgu. <laughs> okay. Warna macam warna baju saya pula jangan. Ha, <laughs> okay. Soalan. Soalannya, senaraikan dua uh -huh. jenis fabrik yang sesuai untuk menjahit baju kurung pesak, pesak bulu. bulu. Ha, sebelum ni tadi saya dah bagi tahu kan. Ah ha, fabrik yang sesuai untuk menjahit pakaian tradisional. Okey baju kurung pesak buluh dipakai dengan kain sarung susun. susun. Okey, sediakan pola sarung susun. Ha, ah, bila dia terus sediakan pola ni, soalan tu agak sukar. Okey. Ah, pada ruangan jawapan yang disediakan. Okey. Yang seterusnya ialah senaraikan dua perkara penting yang per perlu dipatuhi semasa menyusun atur pola di atas kepingan fabrik. Hmm. Okay. Tiga soalan. Tiga soalan. Dua markah, enam, enam markah, markah, dua, dua markah. markah. Kesemuanya sepuluh, markah. markah. Ha, siapa nak dapat sepuluh lagi markah? Ha. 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 Kalau kita teruskan. Boleh cikgu, wapan. teruskan. Okey, teruskan. Senaraikan dua jenis fabrik. Hmm, saya tak tahu siapa nak jawab soalan ini. Ah, oh, Anis. Eh, oh, Husna. sorry, Husna. Husna. Okey. Senaraikan dua jenis fabrik Husna. Yang pertama sutera. Sutera. Sutera, okey. Poliester. Poliester dan sutera. Okey. Betul. Ha. Ya, betul. Okey, betul. Dua markah untuk Husna. Okey. Baju kurung pesak buluh. Ha, yang ni saya terlupa nak bagi homework. Bila saya terlupa tak bagi homework, jadi saya kena jawablah. Okey, boleh Cikgu. Okey. Cik. Baju kurung pesak buluh dipakai dengan kain sarung susun. susun. Ha, saya pakai kain sarung susun. Susunnya di sebelah Kiri. Hmm. Okey. Uh, sediakan pola sarung susun pada ruangan jawapan yang disediakan. Okey. Saya buka terus jawapan. Terlupa nak bagi yang <laughs> ni. Tak apa. Selamat. Murah -murah. Selamat. Okey. Ini polanya. Okey. Ini pola sarung susun. Hmm? Uh, dari kosong ke satu ni ialah. Uh, dia tak minta terang. Tapi saya terangkan. Boleh cakap. Kosong hingga satu ni ialah keliling pinggul. Keliling pinggul. Kawasan yang paling besar sekali. Okey. Uh, kosong satu. Keliling pinggul. Satu hingga dua ni ialah lebar lisu. Lebar lisu ni 10 cm, 10 cm, 10 cm. Jadi tiga lisu yang yang disediakan. Okey, jadi aa, tanda pola yang kita perlu masukkan yang mesti kita kena ada nama. Nama pola ni hmm. ialah sarung susun digunting sebanyak satu kepingan dan anak panah ni. Siapa tahu anak panah ni maksud apa? Hmm. Siapa ha, tahu apakah maksud anak panah? Aa, anak panah ni apa? Ni tak ada dalam soalan. Ira lurus. Ah yes, betul. Ira lurus. Okey, iranya. Ira lurus ni bila kita letak atas fabrik nanti mengikut ira. Okey. Enam markah. Cikgu dapat sebab cikgu jawab. <laughs> cikgu dapat sebab cikgu jawab. Okey. Okey, next ialah senaraikan dua perkara penting yang perlu dipatuhi semasa menyusun atur pola di atas uh, kepingan fabrik. Ha, yang ni ni kita nak bila sebelum kita jahit, kita belum kita gunting, kita kena letak dulu pola yang kita lukis tu di atas fabrik. Jadi, apakah perkara penting semasa kita nak uh, menyusun atau pola? Okey, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Izuna okay. lagi. Okey, Izuna, okay. sila ke Izuna. Okey, Izuna. Yang pertama, bentangkan fabrik di atas permukaan yang rata. Okey, bentangkan fabrik di atas permukaan yang rata. Yang kedua. yang kedua, susun pola mengikut ira lurus yang selari dengan lurus fabrik. Dengan ira lurus fabrik. Okey, susun pola mengikut ira lurus yang selari dengan ira lurus fabrik. Ha, tadilah yang tanda. Ha, tanda tu ialah tanda ira. Okey, dua markah selain daripada jawapan ini, uh -huh. ada lagi banyak lagi jawapan lain uh, perkara penting semasa menyusun fabrik jadi uh, yang contohnya kita menyusun pola yang lebih besar terlebih uh -huh. dahulu kemudian uh, pastikan semua kepingan pola diatur di atas fabrik sebelum menggunting uh, nanti kita gunting-gunting tengok eh Kenapa ada satu bahagian lagi tak tergunting? Ah ha, jadi hmm. itu perkara penting tu. Kena buat dengan rapi lah Cikgu. Kena buat dengan rapi. Kemudian setelah kita letak pola tu pastikan pola itu dipin. Ah ha, letak pin dulu sebelum gunting. Sebab kalau kita tak pin kita menggunting saja tengok-tengok dah sengit. Okey okay. tak naklah sengit, Cikgu. Baiklah Betul. Cikgu. Sebelum hmm. kita teruskan ke slide yang seterusnya apa kata kita berehat seketika kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Hai, bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 Hari ini bersama dengan Cikgu Sobaria ha, Cikgu, ada soalan lagi Cikgu? Kita ada soalan lagi untuk murid-murid kita di rumah Cikgu? Ya, ada lagi Okey, jom Cikgu Okey, kita teruskan ya. Terima Boleh. kasih. Okey, soalan yang terakhir untuk hari ini. Uh, Raja Enam menunjukkan sepasang baju kebaya. Okey, ini okay. kebaya ya. Kebaya, uh, kebaya. Enam. Cikgu saya nak saya tolong bacakan soalan cikgu. Boleh. Ah, okey. Okay. Berdasarkan Raja Enam, jawab soalan so, jawab soalan soalan berikut. Okey. Okay. A. Tuliskan nama skirt yang dipakai bersama kebaya tersebut. Dua markah. B. Tuliskan nama aksesori yang dipakai sebagai hiasan di baju kebaya, dua markah juga dan soalan C, terangkan langkah menjahit kebaya mengikut urutan proses yang betul. Enam markah. Ha. Okay. ha nampak? ni soalan ni markah dia besar sebab betul? urutan proses. Ha, yang lain tu markah kecil-kecil. Dua, dua markah, dua, dua markah. Okey, sekarang ni, hmm, siapa nak jawab soalan? Ha, siapa nak jawab? Soalan terakhir ni, ha, tak ada soalan dah lepas ni, kita nak kira markah. Siapa nak jawab soalan ini? Angkat tangan. Kalau senyum semua senyum, abang tak tahu nak pilih yang mana. Ha, angkat tangan. Okey, kita pilih Iman. Ah, ha, Iman. Ha, sebab Iman dia senyum lebar sikit, kita pilih Iman. Silakan Iman. Iman? Okey. Okey, okay, ada masalah cikgu dengan mikrofon. Kita pilih pelajar lain cikgu. Okey, kita pilih. Ah, ha, ha, ah B tolong. Janji. Oh, ramai. Izuna nak jawab. Mana satu ni? Okey, tak apa. Kita seorang-seorang. Kan ada tiga ah, ha, soalan. Ada tiga soalan. Kita okay. pilih Izuna dululah. Ah, ha, Untuk soalan adik. yang pertama. B dah ready nak jawab. Oh, B. Okey, tak apa. B jawab dulu. <laughs> <laughs> Bagus. Semangat ini yang kita mahukan. Okey, betul. Kita letak lipat balik. Eh, batik. Balik? Belum balik, belum habis lagi. <laughs> ulang, ulang balik, ulang ni? balik jawapan tu. Selisih lipat batik. Okey, skirt selisih lipat, lipat batik. Ah, batik. Ha, ha, bukan balik, ha, lambat bukan lagi balik. nak balik. Sabar. Iya. Ha, okay, ha. Skirt selisih lipat, lipat batik. Ah, ha, aksesori yang dipakai. Apa ah, nak jawab tadi? Izuna. Ah Izmina oh, silakan. Oh Zuraida angkat tangan. Ah Zuraida silakan. Okay. Oh dah ayah ni ramai pula yang aktif nak menjawab soalan cikgu ya. Ah sebab okay. nak balik katanya. <laughs> sebab nak balik. Okey silakan. Okey apakah aksesori yang dipakai ah, sebagai hiasan di baju kebaya? Keronsang atau dokoh? Ah keronsang atau dokoh. Okey. Dokoh. Ah. ah tu macam yang sebelah tu. Ini cikgu? Ya betul. Dia ah. yang tengah-tengah ni. Ah, oh ini dokor. Doko. Ah. Okey, faham. Saya baru ah. tahu cikgu, dokor. Ah ha, ya. Hmm. <laughs> Teruskan cikgu. Okey, seterusnya. Allah saya terbuka Alamak. jawapan. Ah, apa. Bocor satu jawapan. Okey, okey, soalan. Bercuma. Terangkan langkah menjahit kebaya mengikut urutan proses yang betul. Ah ha, jawatan pertama, pertama telah pun dihadiahkan. <laughs> Okey. Menjahit. Pem... Okey, Iman dah angkat okay. tangan. Tak sabar Iman nak jawab. Uh, oh. Mencantum projek dan membentuk garis tengah pola. Okey. Seterusnya? Uh, menyediakan dan mencantumkan lengan pada selaya. Uh hmm. -huh. Okey menyediakan dan menjahit lapik belah. Menyedia dan menjahit lapik belah. Okey. Menjahit butang katuk pada lapik belah. Okey, butang katuk. Lapik belah, okey. Dan terakhir sekali. Menjahit. Menjahit kelepek dengan jahitan silang pangkah. Menjahit kelepek dengan jahitan silang pangkah. Yeah. Ya, semuanya. Ah, okay, eh 6 pula 5 cikgu sebab tadi dah ada soalan. Ah. Cik, tak apa, kita derma juga. Oh 6 markah. 6 markah untuk juga. Okey. Ah, dah sampai sini, soalan mm -hmm. kita dah tamat. Oh, Okey, sekarang okay. ni cikgu tambah sikit untuk hiasan. Okey, hiasan pakaian tradisional ni, mm -hmm. kita tengok kita Okey, untuk hiasan pakaian tradisional, okay. kita tengok pakaiannya. Oh, oh, Allah kelas. Tak apa cikgu, teruskan. Oh. Okey, uh, antara uh, hiasan yang uh -huh. boleh digunakan untuk diletakkan di pakaian tradisional, yang pertama sulaman. Sulaman ni kita boleh guna sulaman menggunakan tangan uh -huh. ataupun sulaman menggunakan mesin. Ah uh, itu sulaman. Boleh. Ah uh, macam contoh tu, ah uh, itu sulaman menggunakan mesin jahit. Okey, seterusnya kita kita boleh bagi lagi, kita boleh letak uh, hiasan seperti manik dan labuci. Ha, selalunya eksklusif lah yang tu Selalunya dijahit di bahagian lengan leher ha itu kita jahit manik dan labuci okay. ada ada yang dibuat daripada batu ada yang daripada daripada plastik ha, boleh lah semua okey okay. ha. betul cikgu dan cikgu yang paling penting sebenarnya mereka-mereka ni sebenarnya pewaris yang akan melangsungkan lagi kita punya pakaian tradisional cikgu supaya murid-murid di luar akan rasa bangga untuk pakai pakaian tradisional. Baiklah cikgu Sobaria, terima kasih kerana sudi bersama dengan saya dalam sukses SPM 2021 selama satu jam. Dan kepada murid-murid yang di rumah, terima kasih juga kerana bersemangat ha, jawab soalan dalam sukses SPM 2021. Baiklah, sehingga kita berjumpa lagi. Ingat, jaga diri selalu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Didik TV. KPM